So hari ni saya just nak share item must have untuk everyone. So ada 3 set yang sangat terbaik untuk bulan Disember. So ada 3 item ni, dia datangkan combo, maksud dia kita beli 2. Tapi Mary Kay bagi percuma 1 yang berharga hampir RM100 tau. Kalau korang tak payah beli. Dan benda ni bukannya tak boleh, tak ada function. Benda ni gila best. Saya punya customer pun 10 kali. Bukan 10 kali lah. Setakat ni dia 4 kali dia repeat benda ni je. Ha, nampak tak? Maksud dia benda ni sangat best. Kalau tak, dia tak akan repeat banyak kali. Dan dia cakap dia dah cuba banyak benda. Tapi yang ni yang sangat dia puas hati. Maksud dia bagus kan? So dia bagi free benda ni. Bulan ni yang terbaik untuk korang dapatkan set glowing hydration. Okay? Jom saya sharekan sedikit info tentang 3 item ni. Okay, so yang ni adalah oil free hydrating gel. Bila sebut oil free, maksudnya dia bebas minyak. Hydrating bagi lembapan dalam bentuk gel. Oil free hydrating gel. Okay, so benda ni bentuk dia gel. Nampak tak? Sikit lagi nak habis dah. Okay, so dia adalah untuk kekalkan ataupun seimbangkan lembapan dan juga minyak muka dekat kulit. Okay, so especially untuk orang yang berjerawat, berminyak, apa lagi? Orang yang combination skin, maksudnya skin ni memang berminyak lah. Okay, kalau nak tahu berminyak ke tak, korang mesti nampak kilat dekat muka ataupun banyak whitehead, blackhead yang ada dekat muka. Itu semua adalah hasil daripada minyak excessive, oil lah, dari minyak, daripada muka. Okay, so benda ni kita pakai dan dia juga boleh bantu control penghasilan jerawat. Korang kena cuba sebab benda ni tak payah risau. Ha, dia bukan produk yang banyak mercury ke, bukan banyak, sikit pun tak ada dekat dalam Mary Kay Oil Free Hydrating Gel. Tak ada langsung. So tak perlu rasa was-was ataupun tak yakin. Okay, korang kena cuba sebab kebanyakan hampir 100% customer saya memang pakai benda ni dan benda ni banyak membantu. Okay, so dia sangat lembut, halus, selesa untuk orang yang kulit berminyak. Okay, just sapu dekat seluruh wajah. Okay, sikit je, nampak tak? Sebab tu satu botol besar ni penuh ni, penuh isi dia. Boleh pakai lebih dari 6 bulan. Bayangkan produk korang beli hanya setahun 2 kali sahaja. Ataupun hampir dekat setahun baru dia beli sekali. Kenapa nak perlu rasa membazir? Sebab dia sangat membantu untuk kulit. Okay, so dab. Okay, dab. Kalau korang tanya, kenapa dab? Kenapa tak sapu? Boleh je. Kalau korang rasa nak sapu, boleh sapu. Tapi pada saya, saya suka dab. Okay, dab ni, dia lebih kena pada kat tempat, satu-satu tempat tu. Kalau kita sapu, kita tolak benda tu pergi tempat lain. Ha, dia tak stay tempat yang kita sapu tu. Tapi kalau kita dab, dia duduk dekat situ. Okay, beza dia itulah. Tapi tak ada masalah, boleh je sapu. Okay, so ni adalah dia punya step dia selepas moisturizer. So korang kena pakai moisturizer dulu, baru pakai supplement dia, iaitu oil free hydrating gel supplement. Okay, okay, alright, itu dah siap. Okay, so bila dah pakai siap, so saya tunjukkan jugalah soothing eye gel. So soothing eye gel ni selalu kita pakai selepas toner ataupun selepas moisturizer. Boleh je pakai sebab dia adalah satu kawasan terasing daripada kita punya skin. Face skin, maksud dia bahagian mata lah. Kulit wajah yang lain tu kita tak kacau. Kita hanya pakai pelembab dekat kawasan ni, mata kita tak pakai. Jadi kita boleh pakai dia bila-bila masa. Selalunya kita pakai lepas toner. Okay, so dia macam ni, nampak tak? Tadi pun kita nampak sejuk, ni lagi sejuk dengan warna hijau biru ni kan. Lagi nampak segar. Okay, so yang ni kita pakai dekat area mata. Tujuan dia adalah untuk bagi mata kita meredakan, menenangkan area mata kita yang keletihan. Okay, tired eye kan. Kemudian mata kita ada eye bag, mungkin yang berjaga malam, kerja shift ke, ataupun tengok laptop banyak ke. So kita nak bagi relax mata kita. So nak letak apa lagi selain krim-krim mata ataupun macam ni lah, soothing eye gel. So kita just guna jari manis kita, dab sikit. Sikit je, nampak tak? Sikit je. So kita letak, sapukan dekat bawah mata. Jangan dekat dengan mata, nanti masuklah mata pedih kan. Okay, kita letak sikit. Dan setiap kali apply, korang akan rasa sejuk sangat. Dan lebih
Kalau korang nak lebih kenikmatan bila pakai, letakkan dalam freezer. Sebab bila setiap kali kita letak, ah, sejuk, breeze, apa, kita punya brain jadi apa? Freeze. Tapi sangat segar lah. Okay, guna jari manis juga buat urutan sekeliling mata. Pastikan jangan dekat dengan mata supaya kita tak masuk dalam mata. Tapi kalaulah termasuk dalam mata dan dia tak akan mengundang bahaya pun. Sebab dah diuji oleh ophthalmologi ataupun pakar mata kalau benda ni termasuk macam mana. So Mary Kay juga dah ada pengesahan, pengiktirafan daripada pakar mata. Tak ada apa sebarang risiko ataupun komplikasi lah kat area mata. Boleh pakai untuk orang yang contact lens, sensitive skin. So boleh pakai, dia boleh bagi lembab kawasan mata kita. Okay, so kebanyakan orang dia tak menitik beratkan tentang penjagaan mata. Dia lebih menitik beratkan tentang mungkin keadaan muka dia ataupun keadaan apa, baju, gaya. Tapi muka lagi penting. Sebab muka yang akan mengadap semua orang kan. Especially area mata. Sebab kita kan sekarang pakai face mask. Kalau semua cantik makeup tapi mata sangat banyak kedutan, lepas tu mata pun macam tak larat kan, mata letih. So tak nampak sinar, tak nampak seri tu, tak nampak mata yang bersinar-sinar. Ha, itu penting. Ha, okay. So kita letak, kita dah boleh macam relax. So mata kita nampak rasa segar. Okay, ha, itu yang penting. Dan benda ni boleh pakai sehari dua kali ataupun lebih, boleh. Cuma jangan letak banyak je. Ha, letak cukup-cukup je. Kalau kita terlampau letak banyak sebab kita rasa macam nak mata kita lebih bagus lah, result lebih baik kalau tak setepek banyak macam tu. So dia pula jadi benda lain. Jadi apa, mungkin naik miliasi dekat keliling mata sebab terlalu banyak sangat. Ah, so kita tak nak benda tu. Dan kita juga nak prevent daripada yang tak okey kan. Jadi so kita pakai ala kadar sahaja. Bukan ala kadar tu maksud dia sambil lewa, bukan. Maksud dia sikit je, cukup, mencukupi area mata cukup. Ah, itu je. Okay, tak payah terlalu banyak, tak payah terlalu sikit sampai nak berjimat kalau boleh nak 2 tahun lebih. Ah, tak boleh lah macam tu kan. Macam mana kita nak nampak result? So pakai cukup-cukup sahaja, okay. So macam sekarang saya letak, saya sapu, saya rasa pun dia tak ada rasa basah-basah dah. So dia dah cukup dah untuk area mata. Okay, so siap untuk 2 item kita. Dan juga last sekali adalah Honey Glow. Yang ni adalah antara favourite wanita zaman sekarang ataupun era sekarang, trend sekarang, nak skin glowing macam Korean. So yang ni bagusnya dia diperbuat daripada Korean. Boleh tengok dekat sini sebab Korean punya teknologi glowing, whitening dia power kan, tinggi. Jadi Mary Kay ambil dari sana teknologi untuk Mary Kay punya skincare daripada Korea sendiri. So jom kita apply Honey Glow. So macam mana nak apply Honey Glow? So mudah aja, kita buka macam biasa. So kita je apply untuk 5 tempat dekat muka. Siap. Okay, so tekstur dia, okay, kalau yang tanya tekstur dia, sebab kita sebut pun Honey Glow, so dia daripada honey. So dia punya, ha, dia macam melekit macam ni. Jangan ingat benda ni expired. Dia madu. Madu memanglah dia punya tekstur macam ni. Okay, dia melekit. Okay, dia bukan melekit dekat muka. Dia cuma tekstur dia sahaja. Ha, kena faham lah. Dan warna dia adalah warna jernih macam ni. Tak ada warna. Colorless. Okay. Dan dia punya extra glowing dia lagi hebat. Ha, contoh macam ni kan. Belah ni tak pakai apa. So, dia macam biasalah. Yang ni dia ada extra shine-shine. Nampak tak? Ada extra shine-shine yang ni. Ha, dia shine dia tak sama lah. Nampak tak beza dia kan? So, itulah kelebihan Honey Glow. Right? Dan juga hydration. So, hydration benda ni, bila muka kita terhidrat ataupun lembab dia cukup sekata, dia akan sendiri akan glowing. Sebab tu muka skin dia glowing bukan sebabkan produk, sebab skin tu sendiri. So itu yang kita nak. Okay, so macam sekarang saya belum apply apa-apa pun, saya hanya start dengan oil free rating, skincare yang rutin biasa tu saya dah pakai lah macam biasa. Cuma tak ada makeup apa-apa sebab saya nak apply skincare. Dan saya tak malu pun kalau korang cakap banyak jeragat ke, tak nampak cantik sangat pun kan. Tapi saya dah
cukup happy dengan skin saya sekarang. Dan ni adalah real skin saya sendiri. Okay. Okay, so ni kita dah apply Honey Glow. Kan nampak kan? Dah lain. Dia dah nampak glowing dia lain macam. Sebab tu dia memang jadi favorite wanita-wanita. Okay, so dah siap untuk 3 item istimewa untuk Disember. So kalau bulan depan, kalau korang grab benda ni, so korang tak boleh dah dapat percuma benda ni. So korang kena beli asing harga RM94. Bulan ni sahaja korang boleh dapatkan soothing eye gel percuma berserta dengan Honey Glow dan Oil Free Hydrating Gel. Okay, so itu sahaja. Bye.